Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan kupas bertajuk, Siapakah Bapa Kamu? Biar saya beritahu sebuah cerita yang berlaku di Amerika Syarikat. Ada seorang ibu tunggal melahirkan anak. Apabila anak itu membesar dan menghadiri tatika, guru tatika bertanya, "Siapakah bapa kamu?" Anak itu berasa sangat malu kerana dia tidak pernah melihat bapanya selama itu. Namun, apabila dia memasuki sekolah rendah, gurunya bertanya lagi, "Siapakah bapa kamu?" Anak itu menjawab semua soalan lain dengan jelas dan sangat pandai belajar. Namun, soalan, "Siapakah bapa kamu?" sangat menyusahkan hatinya. Dia sangat tertekan. Ini kerana dia tidak tahu siapa bapanya semasa tatika atau sekolah rendah. Akhirnya, ibunya berfikir, "Anakku tidak dapat membesar dengan baik dalam persekitaran ini." Jadi dia berpindah ke tempat lain. Selepas mereka berpindah, jiran-jiran mereka bertanya, "Siapakah bapa kamu?" Kemana sahaja dia pergi, dia akan ditanyai, "Siapakah bapa kamu?" Sejak itu, anak itu menjadi sangat tertekan dan bahkan ada gejala kerisauan. Apabila dia kira-kira berumur 14 tahun, seorang pastor baharu dilantik ke kampung itu. Apabila pastor baharu itu berkhutbah semasa ibadah, anak itu sangat terharu walaupun dia masih muda. Selepas ibadah, apabila dia hendak pulang, pastor itu melihat dia dan bertanya, "Kamu anak siapa?" Apabila pastor itu bertanya soalan yang selalu merupakan trauma baginya, dia terkejut, teragak-agak, dan mukanya menjadi merah. Jadi, pastor itu berkata kepadanya, "Kamu sangat mirip bapamu. Saya tidak pernah melihat seorang anak begitu mirip bapanya. Sudah tentu, saya tahu siapa bapa kamu." Mendengar ini, muka anak itu lagi merah. Sambil menggalakkan dan membelai anak itu, pastor itu berkata, "Bapa yang saya maksudkan ialah Tuhan. Kamu mirip Tuhan," dan memuji dia. Sejak hari itu, anak itu pun keluar daripada kegelapan. Dia berasa sangat gembira kerana mengetahui melalui pastor bahawa Tuhan ialah bapanya. Ini ialah cerita benar, bukan fiksyen. Jadi mulai hari itu, anak itu dapat menghadapi orang dengan muka cerah. Dulu, dia mengalami fobia sosial. Namun, apabila dia mendengar kata-kata pastor pada hari itu, dia menyedari, "Aku sangat mirip bapa, dan bapaku ialah Tuhan." Mulai saat itu, hidupnya dikatakan berubah sepenuhnya. Dia berasa sangat gembira. Sejak hari itu, apabila orang yang tidak dikenali bertanya, "Siapakah bapamu?" dia menjawab dengan yakin, "Saya ialah anak Tuhan." Betapa hebatnya cerita ini. Apabila kita berfikir bahawa betapa banyak ahli keluarga syurgawi kita hidup tanpa mengetahui sepenuhnya bapa dan ibu mereka ialah siapa. Tidakkah kita ingin mendedahkan kepada mereka bahawa bapa dan ibu mereka ialah siapa sebenarnya? Secara rohani, manusia tidak beberapa kenal bapa. Mereka juga tidak kenal ibu. Tambahan pula, mereka tidak menyadari persekitaran rohani mereka. Jika seseorang bertanya, "Siapakah bapamu?" apakah jawaban kita? Kita harus menjawab dengan keyakinan
Bapa saya ialah Tuhan. Kita ada bukti yang jelas yang diberikan oleh Bapa dan Ibu. Dalam Alkitab, bukti itu dinyatakan sebagai dimeteraikan. Bukankah kita semua harus memegahkan nama Bapa dan kemuliaan Ibu kepada orang di Samaria dan sampai ke hujung bumi sebagai ahli keluarga syurgawi? Orang yang saya sebutkan tadi ialah Ben Hooper, seorang gubernur yang dipilih sebanyak 2 kali di Amerika Syarikat. Kalian, kita masih ada banyak saudara-saudari di dunia gelap ini. Kita harus beritahu mereka, Bapa kita ialah siapa. Kita harus beritahu mereka, Anda sangat mirip Bapa, Anda sangat mirip Ibu. Bukankah kita perlu memberitahu mereka, Papamu ialah Tuhan, dan Ibumu ialah Tuhan? Jadi, Alkitab suruh kita harus membuat apa? Kita harus memegahkan nama Tuhan kepada semua orang di dunia. Janganlah menyalakan pelita, lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki tian. Ia harus dilihat dan diketahui oleh semua orang di dunia. Beginilah ajaran Alkitab. Mari kita cari bukti dalam Alkitab bahwa Bapa kita ialah Tuhan. Pertama sekali, mari kita lihat buku Ibrani bab 12. Buku Ibrani bab 12 ayat 8. Jikalau kamu bebas dari ganjaran yang harus diderita setiap orang, maka kamu bukanlah anak, tetapi anak-anak gampang. Selanjutnya, dari ayat kita yang sebenarnya, kita beroleh ganjaran. Kalau demikian, bukankah kita harus lebih taat kepada Bapa segala roh, supaya kita boleh hidup? Kita tidak boleh lupa bahwa semua manusia mempunyai Bapa fisika yang melahirkan badan mereka, dan Bapa segala roh yang melahirkan roh. Untuk memahami dunia rohani, bukankah kita perlu mempelajari firman Tuhan? Jika begitu, kita tidak boleh menafikan hakikat bahwa kita mempunyai Bapa segala roh. Kita ada Bapa segala roh kita. Dan siapa lagi? Menurut buku Galatia bab 4, kita ada Ibu segala roh. Menurut buku 2 Korintus bab 6, ayat 17 hingga 18, kita dipanggil sebagai apa? Kita ialah anak lelaki dan anak perempuan Tuhan. Kini, banyak gereja di dunia juga menegaskan bahwa mereka ialah anak-anak Tuhan. Namun, Tuhan telah memberi kita bukti yang jelas bahwa kita ialah anak-anaknya. Bapa meletakkan meterainya di dahi kita. Melalui apa? Melalui darah Paskah. Hubungan keluarga dihubungkaitkan dengan darah. Biasanya, ini dinyatakan sebagai pertalian darah. Mari kita lihat buku Keluaran bab 12. Dalam buku Keluaran bab 12 ayat 11 tertulis, beginilah kamu memakannya, pinggangmu berikat, kasut pada kakimu, dan tongkat di tanganmu. Itulah Paskah bagi Tuhan. Ayat 12. Sebab pada malam ini, aku akan menjalani tanah Mesir, dan semua anak sulung, dari anak manusia sampai anak binatang, akan kubunuh. Akulah Tuhan. Dan darah itu, apakah darah itu? Darah anak domba Paskah. Dalam Alkitab bahasa Korea, ia tertulis sebagai tanda dan sign dalam Alkitab bahasa Inggris. Dan darah itu menjadi tanda bagimu. Apabila aku melihat darah itu, maka aku akan lewat daripada kamu. Jadi tidak akan ada tulah kemustahan di tengah-tengah kamu. Hari ini akan menjadi hari peringatan bagimu. Kamu harus merayakannya sebagai hari raya bagi Tuhan, turun-temurun, untuk selamanya. Jika begitu, darah anak domba Paskah ialah tanda tangan siapa? Tanda tangan Tuhan. Inilah tanda tangan Tuhan.
Jadi pada zaman perjanjian baru, Yesus berkata pada malam Paskah, cawan ini adalah apa? Perjanjian baru oleh darahku. Yang ditumpahkan bagi siapa? Bagi kamu. Darah anak domba Paskah melambangkan darah Tuhan, yaitu tanda tangan Tuhan. Jadi, Tuhan melarang malaikat maut membawa malapetaka pada rumah-rumah itu. Tempat itu menjadi tempat yang ada tanda tangan Tuhan. Jangan turun malapetaka ke sini. Sekarang, tanda tangan itu dimeteraikan di dahi kita. Walaupun kita tidak dapat melihatnya dengan mata fisika, semua malaikat maut dan malaikat penghakim dapat melihatnya dengan jelas. Hari ini, Anda dan saya telah dipilih oleh Tuhan menempuh jalan iman, mengikut jalan kebenaran perjanjian baru, jalan Bapa, jalan Ibu, dan jalan Raja. Jadi, kita harus berasa bangga. Jika seseorang bertanya, siapakah Bapamu? Janganlah teragak-agak untuk menjawab. Bapa saya ialah Tuhan. Dia bernama An Sang Hong pada zaman Roh Kudus. 2000 tahun dahulu, pada zaman anak, namanya ialah Yesus. Pada zaman Bapa, dia yang dipanggil Yehova, ialah Bapa saya. Kita harus dapat berkata seperti ini. Hanya orang yang menyambut Paskah layak memanggil Tuhan sebagai Bapa dan Ibu. Mari kita lihat poin ini sedikit lagi. Mari pergi ke buku Matius bab 26. Buku Matius bab 26 ayat 17 tertulis. Datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu? Ayat 18. Jawab Yesus, pergilah dan katakan, pesan guru, waktuku hampir tiba. Aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus dan mempersiapkan Paskah. Mari kita lihat babak mereka menyambut Paskah dalam ayat 26. Ayat 26. Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, ambillah, makanlah, inilah tubuhku. Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur. Cawan itu mengandungi ari anggur Paskah. Dia mengambil cawan dan mengucap syukur. Dan berkata, minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Melalui roti dan ari anggur Paskah, Yesus memberitahu kita makna daging dan darahnya. Orang yang dimeteraikan dengan darah Kristus dan ditandakan di dahi mereka tidak boleh lupa bahwa kehidupan mereka sekarang ialah kehidupan sebagai raja. Bapa kita ialah Tuhan. Jadi bagaimanakah kita harus menjalani kehidupan kita? Kita harus hidup sebagai anak-anak Tuhan. Bukan? Sama ada pertuturan, perbuatan, atau pikiran. Ahli-ahli keluarga syurgawi harus hidup sesuai sebagai anak bapa dan ibu. Bukan? Mari kita lihat buku Wahyu bab 7 ayat 1. Aku melihat 4 malaikat berdiri pada keempat penjuru bumi, dan mereka menahan keempat angin bumi, supaya jangan ada angin bertiup di darat, atau di laut, atau di pohon-pohon. Dan aku melihat seorang malaikat lain muncul dari tempat matahari terbit. Ia membawa apa? Meterai Tuhan yang hidup. Dan ia berseru kepada keempat malaikat yang ditugaskan untuk merusakkan bumi dan laut. Katanya, janganlah merusakkan bumi atau laut atau pohon-pohon sebelum kami memeteraikan hamba-hamba Tuhan kami pada dahi mereka. Sini, malaikat yang membawa meterai Tuhan muncul dari negara di timur dan berkata kepada malaikat-malaikat maut, janganlah merusakkan bumi atau laut atau pohon-pohon
Sebelum kami memeteraikan hamba-hamba Tuhan kami pada dahi mereka. Mari kita lihat buku Wahyu bab 22 tentang orang yang dimeteraikan. Buku Wahyu bab 22 ayat 1. Lalu ia menunjukkan kepadaku sungai air kehidupan yang jernih bagaikan kristal dan mengalir keluar dari takhta Tuhan dan takhta anak domba itu. Di tengah-tengah jalan kota itu, yaitu di seberang menyeberang sungai itu, ada pohon-pohon kehidupan. Maka tidak akan ada lagi laknat. Takhta Tuhan dan takhta anak domba akan ada di dalamnya. Dan hamba-hambanya akan beribadah kepadanya. Dan mereka akan melihat wajahnya. Dan namanya akan tertulis di mana? Mengapakah namanya berada di dahi mereka? Menurut buku Wahyu bab 7, di manakah meterai Tuhan diletakkan? Alkitab tertulis, memeteraikan dahi mereka. Dan namanya akan tertulis di dahi mereka. Di timur, biasanya orang menggunakan meterai. Manakala orang menandatangan di barat. Namun, kedua-duanya bermaksud yang sama. Atas meterai ada nama Bapa. Begitu juga dengan tanda tangan. Jika begitu, seperti yang dinyatakan dalam buku Yesaya bab 52, apakah yang harus kita ketahui jika kita ialah umat Tuhan, yaitu anak-anak Tuhan? Tuhan berkata, umatku harus mengenal namaku. Bukankah itu masalah besar jika nama orang yang salah ditulis di dahi mereka? Perlu ada nama Tuhan. Tidakkah Yesus juga berjanji akan memberikan namanya yang baru pada zaman Roh Kudus? Nama Yehova diukir di dahi kita pada zaman Bapa. Nama Yesus diukir di dahi kita pada zaman Anak. Dan nama baru, An Sang Hong, akan tertulis di dahi kita pada zaman Roh Kudus. Apakah yang harus kita sambut untuk nama Tuhan di dahi kita? Paskah, yaitu darah Kristus yang kudus, harus berada dalam kita. Ini kerana darahnya ialah tanda tangan Tuhan yang mengandungi nama Tuhan. Jadi Yesus berkata tentang air anggur Paskah, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darah siapa? Darahku. Dia berkata, inilah darahku. Jadi, orang yang tidak ada darah Kristus memanggil Tuhan, Abba, Bapa, hanya akan dianggap sebagai anak palsu. Mari kita kembali ke buku Wahyu bab 22. Buku Wahyu bab 22 ayat 3. Takhta Tuhan dan takhta anak domba akan ada di dalamnya. Dan hamba-hambanya akan beribadah kepadanya. Dan mereka akan melihat wajahnya. Dan namanya akan tertulis di dahi mereka. Dan malam tidak akan ada lagi di sana. Tuhan akan menerangi mereka. Dan mereka akan apa? Memerintah sebagai raja sampai selama-lamanya. Bukan sesiapa pun boleh memerintah. Hanya orang yang dahinya tertulis nama Tuhan boleh. Dengan apakah Tuhan menandai namanya di dahi mereka? Menurut buku Keluaran bab 12, itulah darah anak domba Paskah. Tuhan menyuruh mereka meletakkan darah anak domba pada kedua-dua tiang pintu ke ampak atas. Dan ini menjadi tanda tangan. Darah Tuhan membuatkan semua malapetaka melewati mereka. Maksudnya, ini ialah apa? Ini melambangkan nama Tuhan. Melalui firman ini, orang yang akan memerintah sebagai raja sampai selama-lamanya ialah orang yang dahinya tertulis nama Tuhan. Jika tidak, mereka tidak akan mendapat bahagian dalam kemuliaan untuk memerintah selama-lamanya. Mengenai hal ini, mari kita lihat buku 1 Yohanes bab 2. Buku 1 Yohanes bab 2 ayat 25. Dan inilah janji yang telah dijanjikannya sendiri kepada kita. Itu apa? Hidup yang kekal. Apa yang dijanjikan Tuhan kepada anak-anaknya ialah hidup yang kekal, yaitu kehidupan kekal. Sebab itulah, Tuhan memberikan daging dan darahnya kepada semua manusia untuk memberikan kehidupan kekal dengan menubuhkan kebenaran pasca perjanjian baru. Bukan?
Tuhan hanya memberikan janji terhadap orang yang seperti itu. Sekarang, mari kita pastikan bukti orang yang mempunyai kehidupan kekal dan orang yang tidak melalui buku 1 Yohanes bab 5. Mari kita lihat buku 1 Yohanes bab 5 ayat 11. Dan inilah kesaksian itu. Tuhan dalam mengaruniakan. Apa? Kesaksian itu ialah hidup yang kekal. Orang selalu berkata apa yang tidak berasas. Percaya sahaja dan kita akan menerima kehidupan kekal. Namun, Tuhan tidak membiarkan kehidupan kekal diterima begitu saja. Dia menebuhkan hukum dan peraturan perjanjian baru untuk kita mengambil bahagian dalam daging dan darah Kristus. Apakah jenis kebenaran ini? Dia mengedarkan anak-anaknya tentang kebenaran kehidupan, yaitu Paskah. Para siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Ini ditulis dalam buku Yohanes bab 6 ayat 54. Jika begitu, apakah kesaksian yang diberikan Tuhan kepada kita menurut buku 1 Yohanes bab 5 ayat 11? Jadi, buku 1 Yohanes bab 2 berkata bahwa kehidupan kekal ini diberikan kepada siapa? Kehidupan kekal ialah janji Tuhan kepada anak-anaknya. Dan dia membuatkan kita memperolehnya melalui Paskah. Dalam buku Keluaran bab 12, kita dapat melihat bahwa Tuhan memerintahkan darah anak domba Paskah dibubuh. Bukankah tertulis dalam buku 1 Korintus bab 5 ayat 7? Anak domba Paskah kita, yaitu Kristus. Kesimpulannya, darah itu ialah tanda tangan Tuhan. Itulah meterai Tuhan. Sebab itulah, semua malapetaka akan melewati dan kita dapat memanggil Tuhan, Abba, Bapa. Dalam buku Wahyu bab 22, apakah yang didahi orang yang akan memerintah selama-lamanya di dunia mulia yang tiada maut lagi? Nama anak domba. Mereka harus menjadi orang yang mempunyai nama itu. Kalau begitu, adakah umat Tuhan harus mengetahui nama Tuhan atau tidak? Mereka harus mengetahuinya. Mari kita lihat buku Yesaya bab 51 ayat 7. Dengarkanlah aku, hai kamu yang mengetahui apa yang benar, hai bangsa yang menyimpan pengajaranku dalam hatimu. Siapakah orang yang mengetahui apa yang benar dan menyimpan hukum Tuhan dalam hati mereka? Umat Tuhan, yaitu anak-anak Tuhan, bukan? Janganlah takut jika diaibkan oleh manusia, dan janganlah terkejut jika dinista oleh mereka, sebab ngengat akan memakan mereka, seperti memakan pakaian. Tetapi keselamatan yang daripadaku akan tetap untuk selama-lamanya, dan kelepasan yang kuberikan akan lanjut dari keturunan kepada keturunan. Mengenai anak-anak Tuhan, mari kita sambung dengan bab 52 ayat 5. Apakah lagi urusanku di sini? Demikianlah firman Tuhan. Umatku sudah dirampas begitu saja. Mereka yang berkuasa atas dia memegahkan diri. Demikianlah firman Tuhan. Dan namaku terus dihujat sepanjang hari. Sebab itu, umatku akan mengenal namaku. Anak-anak Tuhan juga termasuk dalam kategori umatku. Anak-anak Tuhan pasti mengenal nama Tuhan. Kini, apabila kita tanya manusia di dunia, siapakah nama Tuhan pada zaman Bapa? Sesiapa yang memahami sedikit Alkitab akan menjawab, Yehova. Bagaimanakah zaman anak? Yesus. Jika begitu, siapakah nama Tuhan pada zaman Roh Kudus? Mereka tidak tahu. Bukankah hanya Roh Kudus? Bukankah dia penasihat? Mereka jawab seperti ini. Kita tidak hidup pada zaman Bapa atau zaman anak, tetapi zaman Roh Kudus. Kalau begitu, adakah kita harus mengetahui nama yang akan Tuhan gunakan pada zaman Roh Kudus atau tidak? Kita harus tahu nama itu, dan barulah kita dapat membezakan sama ada nama Tuhan atau nama dewa lain ditulis di dahi kita. Jadi Yesus berkata, nama baru itu tidak diketahui oleh siapapun selain oleh yang menerimanya. Tidak tahu nama Kristus An-Sang-Hung yang datang ke bumi ini dengan nama baru sampai sekarang ialah sesuatu yang memalukan. Bukankah lebih memalukan jika kita tidak tahu nama ibu?
Sebab itulah, Tuhan menyuruh kita untuk memegahkan nama Tuhan. Mari kita buka buku Mazmur bab 20 dan pastikan firman untuk memegahkan nama Tuhan. Mari kita lihat buku Mazmur bab 20 ayat 8. Orang ini memegahkan kereta dan kuda. Tetapi kita bermegah dalam apa? Nama Tuhan. Tuhan kita. Nama Yehova sajalah nama Tuhan yang sudah diketahui oleh semua orang dalam masyarakat Yahudi. Dari pandangan mereka, orang yang mempercayai nama Yesus seolah-olah ialah agama baru atau ajaran sesat. Mereka yang dalam agama Yahudi sama sekali tidak menyadari bahawa zaman sudah berubah daripada zaman bapa kepada zaman anak. Zaman ini juga sama. Zaman Roh Kudus bermula apabila ranting-ranting pokok ara melembut dan mulai bertunas. Walaupun masa itu sudah lama berlalu, banyak orang masih tidak menyadari bahawa zaman sudah berubah. Pada zaman ini, apakah yang harus kita lakukan dengan nama Tuhan? Kita harus memegahkannya. Kita harus memberitahu semua orang di dunia dengan bangga bahawa kita mempunyai Kristus Ansang Hong, Bapa kita yang telah datang ke bumi ini dalam nama baru untuk menyelamatkan manusia. Berapa banyak penganiayaan yang dialami oleh orang kudus gereja awal kerana membuktikan nama Yesus? Mereka sering dipanggil ajaran sesat. Kadang-kala menjadi makanan singa di amfiteater Rom atau dibakar sebagai obor manusia. Meskipun ada penindasan dan penganiayaan seperti itu, mereka tidak mengabaikan atau malas untuk membuktikan nama itu. Sebaliknya, mereka menganggap penindasan dan penganiayaan sebagai kemuliaan. Kita dapat memastikannya dalam buku Perjanjian Baru. Zaman Bapa dan zaman Anak pun sudah berlalu. Kita sekarang hidup pada akhir zaman, yaitu zaman Roh Kudus. Jadi, kita harus mengukir nama Roh Kudus dalam hati manusia, memberitahu dan mengibarkannya. Anda sangat mirip bapamu. Saya rasa saya akan tahu siapa bapamu, walaupun Anda tidak memberitahu saya. Bapamu pastilah Tuhan. Kalau begitu, bukankah Anda harus tahu nama Tuhan? Pada zaman Bapa, nama itu ialah Yehova. Pada zaman Anak, nama itu ialah Yesus. Pada akhir zaman Roh Kudus, Dia datang dengan nama baru, Kristus Ansang Hong. Kita harus mengisytiharkan dengan bangga kepada semua orang bahawa Kristus Ansang Hong ialah Bapa Syurgawi kita. Bukankah ini salah satu misi yang harus kita lakukan pada zaman Roh Kudus? Mari kita lihat satu ayat lagi dalam buku Matius bab 28. Buku Matius bab 28 ayat 18 tertulis, Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di syurga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka." Dalam apa? Apabila kita bercakap dengan orang ramai, mereka mengakui nama Bapa ialah Yehova, dan nama Anak ialah Yesus. Namun, mereka tidak menyadari bahawa Roh Kudus ada nama. Mereka berkata, Roh Kudus hanyalah Roh Kudus. Bagaimanakah dia ada nama? Namun, adakah Alkitab Anda berkata bahawa Roh Kudus ada nama atau tidak? Kita tidak boleh tambah atau kurangkan apapun daripada Alkitab. Jika tertulis, Roh Kudus ada nama, maka nama itu pasti wujud. Kita harus menjadi anak-anak syurgawi yang mengakui namanya dengan betul dan menyatakan kemuliaan Bapa di seluruh Samaria dan sampai ke hujung bumi. Anda dan saya sudah menerima kehidupan kekal melalui darah Kristus, bukan? Kerana Tuhan menandatangan dengan darahnya, Dia tidak akan meninggalkan kita atau berputus asa terhadap kita. Dengan beriman sampai akhir, serta memegahkan Bapa dan Ibu, marilah kita beritakan nama baru, Kristus Ansang Hong, di seluruh Samaria, dan sampai ke hujung bumi,
seperti orang kudus gereja awal, memberitakan Yesus Kristus pada kedatangannya yang pertama. Pada zaman ini, bukan hanya Roh Kudus, tetapi pengantin perempuan juga memanggil anak-anak Sion ke mata air kehidupan. Dengan berharap agar semua ahli keluarga syurgawi akan menghargai nama Bapa dan nama Ibu, serta menyebarkan Injil di Samaria dan ke hujung bumi. Saya Tamangan Kubah. Sekian terima kasih.